Beri peluang anak muda menerajui Dewan Negeri Mahkota. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Tengku Datuk Seri Zafrul Aziz optimis calon BN Syed Hussein Syed Abdullah dapat memberi perkhidmatan terbaik. Tambahnya, selain anak tempatan, Syed Hussein juga dikenali dengan pengalaman beliau berkhidmat dengan komuniti setempat. Majoriti lah ya, mengatakan calon yang penting ialah calon yang mempunyai kapasiti untuk membantu rakyat di sini. Dan kalau apakah yang dimasukkan dengan kapasiti ataupun ciri-ciri ialah seorang yang faham isu di sini. Ini dia memang it's not a stranger lah ya di sini dan masih lagi muda. Ramailah yang mengatakan ini calon kita yang terbaik lah. Beliau bercakap demikian ketika membantu calon BN dalam program Ziarah Kasih di Kampung Melayu Keluang.